Sharekan bagaimana saya buat GIF file melalui Keynote daripada template Zepeto. Ini gambar gambar senjam. Okey, bila saya crop gambar menggunakan edit mask di dalam Keynote ni ya. Sekejap. Bahagian ini edit mask. Okay, so tujuh gambar just like harap membantu. Okey, dan hasilnya kita ambil pada sini, export animated GIF daripada slide 3 hinggalah slide ke 9. Export, share. Mula. Okey, harap membantu.